Terusnya di Likas, ceritanya berbunyi begini. Di Paula antara yang mencuri tumpuan tetapi jaringan ini sebenarnya jaringan terbaik dari Nazirul Naim selepas di Paula dijatuhkan pada minit ke-26 dan jaringan itu terhasil pada minit ke-27 disempurnakan dengan baik oleh Nazirul Naim. Aksi separuh masa pertama berakhir dengan perak di depan dengan satu gol kosong. Namun kebangkitan uh, pasukan Sang Badak Sabah bermula di separuh masa yang kedua. Pada minit ke-65, saya sememangnya menantikan ulasan ataupun uh, rumusan baik tentang jaringan ini yang dihasilkan oleh anak Tanjung Karang iaitu Wa'am ataupun Amri Yahya pada minit ke-65. Selepas itu, Sabah dihadiahkan uh, sepakkan percuma pada minit ke-79 dan yang muncul wira adalah pemain import mereka yang memakai jesi nombor tujuh iaitu Levi Madinda untuk menghasilkan jaringan kemenangan. Namun cerita Amri Yahya mungkin akan menjadi topik utama perbincangan aa, untuk jaringan penyamaan yang dihasilkan oleh Amri Yahya pada minit ke-65. Dan ini jaringan kemenangan merusi Levi Madinda pada minit ke-79. Assalamualaikum, selamat datang ke Nadi Bola. Um, ceritanya banyak walaupun ada tiga perlawanan yang akan kami bawakan. Tetapi kita mulakan tentang aksi di uh, menyeberang Laut Cina Selatan iaitu Sabah dan juga Perak kerana Sabah dalam kedudukan on form selepas mereka mempamerkan aksi meyakinkan dalam perlawanan-perlawanan terdahulu sambil Perak sedang bergelut untuk meraih sebanyak mata mungkin untuk keluar daripada kedudukan yang berbahaya. Baik. Bersama saya malam ini, dua bekas pemain pasukan kebangsaan, dua bekas pemain pasukan Selangor, iaitu Asmai Bakiri dan juga Nizam Jamil. Okay. Macam tak bersedia ya? Dah sedia. Allah, bersedia belum? InsyaAllah bersedia. Dia saya tak tahu. Saya tak sure. Awak <laughs> nak susi? Saya tak pasti. Awak nak susi tanya dia kan? <laughs> Okey, baik. Uh, we, uh, kalau lihat, hari ini uh, Kurniawan meletakkan formasi 4-3-3. Sadil Amri uh, Maksud di bahagian depan. Tampak separuh masa pertama agak sedikit longgar. Tetapi selepas itu perubahan taktikal itu berlaku dengan pantas di separuh masa kedua dan ianya ia berhasil. Ya benar. Uh, formasi uh, 4-3-3 itu uh, menandakan bahawa uh, Sabah akan bergerak sebagai pasukan tuan rumah yang nak akan pergi menyerang dan untuk membuat konsisten uh, gerakan attacking. Hmm. Dan itu yang lebih menarik kerana letakkan Amri sebagai uh, striker utama di hadapan adil dan Sadil dan Messi berada di sebelah kiri menampakkan bahawa ada sedikit kelonggaran pada awalnya di bahagian tengah kerana bola tak banyak sampai dan gerakan individu yang banyak dilakukan oleh Sadil saja yang menyebabkan Sabah kekurangan uh, dari segi rentak nak masuk attacking third dan kat sini selepas kalau nak kata taktikal tu selepas perubahan second half tu yang menampakkan kebergantungan Sabah. Okey, uh, kebergantungan kepada Dipaula saya rasa memakan diri juga uh, untuk Ifat uh, Zam. Ya, yeah, saya setuju dia uh, Dipaula kita kita kena admit yang dia tidak berada dalam prestasi yang terbaik. Um, banyak, bukan kata banyak peluang, banyak penglibatannya dalam membina serangan, dalam membina possessions yang um, bukan longgar tetapi tidak begitu efektif. Mungkin kerana desakan daripada pasukan Sabah sendiri yang, yang pada separuh masa kedua menolak tinggi uh, line mereka dan dan hasilnya mereka dapat dua gol yang baik. Okey, um, kalau lihat Sabah dengan 4-3-3, Perak dengan 3-4-2-1. Uh, ada kata uh, Zam 3-4-2-1 ni lebih sistematik Elak kena banyak gol Itu yang terjadi pada tactical yang dipergunakan Anda melihat rumusan tentang tactical dari Ifad uh, Saya rasa tactical ni Tak ada tactical magic daripada mana-mana Coaches ataupun hmm. daripada mana-mana Peminat bola kan hmm. you, Kata you nak main 4 di belakang 3 di belakang ataupun 5 di belakang sekalipun Hujung-hujung is a player hmm. Pemain itu yang akan menentukan sebab ada konsep ataupun sistem taktikal yang ingin dimainkan itu berjaya di deliver atau tidak. Mm. Tetapi perubahan daripada kos sifat kita puji kerana mungkin ada kecederaan, mungkin ada konflik prestasi itu yang membuatkan pertukaran per per taktikal daripada Perak uh, dalam peluang ini. Okey, kalau kita lihat dengan 3421, dia akan membawa kepada creating overload di bahagian depan tu eh. yeah. uh, kalau kita lihat pun uh, Syakir, Badak, Idris di bahagian backline tiga. Naziro, Leandro, Kenny, Amirul Azhan, Izudin dan juga Patiben ada belakang layer sebelum di Paula. Uh, saya rasa ini juga uh, sedikit meletakkan kedudukan yang agak krem ketika mereka menyerang dan agak loose ketika mereka bertahan. Uh, pada awalnya nampak uh, pergelutan uh, posisi itu dengan dengan uh, dengan area dengan player yang diturunkan itu nampak ada perubahan kalau kita lihat Kareka Agiru pun tak dapat di, diletak dulu eh kerana hmm. ini mungkin part of the hmm. yang mereka nak letak dan dan dekat situ kita mengharapkan macam kita tengok tu di pola di atas tiba-tiba banyak nak pergi buat gerakan kemudian uh, tengah Uh, apa ni bahagian defender tadi Syakir hmm. yang banyak nak pergi buat uh, blok dekat tengah dengan Syarul hmm. dekat sini sebenarnya agak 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 kekurangan pemain yang dekat bahagian tengah tu nak support sampai dalam attacking third. Itu menyebabkan Perak agak sukar sekali sekala masuk nak mengharapkan di bola dapat bola baru buat gerakan. Saya rasa tak berapa efektif dekat bahagian attacking tu. Saya menantikan uh, kalau boleh kita nak ulang balik jaringan uh, Amri Yahya tu. Saya rumuskan jaringan Amri Yahya itu adalah jaringan pengalaman. Ah, uh, Zam. Saya rasa selain pengalaman saya rasa naluri dia lah. Naluri ya. Dia, dia dia suka macam kita selalu buat lah. Dia suka sedikit bebas dan bila dia happy dia sentiasa akan bermain dengan baik. Mm -hmm. Kita boleh lihat bagaimana ada masa yang lama untuk dia men menahan bola tersebut dan dalam bodi yang half turn melakukan rembatan. This is naluri ini experience ini, keyakinan, gabungan semuanya lah. Ini uh, magic macam Amri punya sendiri kemahiran lah, individual skill lah sebenarnya. Tahan kanan bola tak turun lagi. Jembatan guna kaki kiri, ini salah satu daripada teknik pemain yang betul-betul pengalaman dan kesilapan ketara adalah ke atas penyaga gol perak. Hmm. Itu kita tak boleh nafikan. Eh? Hmm. Kerana apa yang berlaku di sini kita dapat lihat uh, laluan bola tersebut betul-betul di laluan tangan uh, penyaga gol. Mungkin sedikit faktor kelajuan bola ataupun ketepatan timing yang um, tak tepat. Mungkin goalkeeper pun tak menyangka yang dalam split second tu Amri mengi melakukan satu Voli yang, yang tepat ke arah. Tak, uh, dalam kata-kata lain juga, kalau kita lihat posisi Amri juga, dia tidak melihat uh, kedudukan gol itu. Ya. Uh, itu saya katakan, uh, saya setuju dengan Nizam kata, Naluri, um, Asmawi kata, ini Amri Yahya. Okay, ya. Ini Amri Yahya. Saya rasa 20 tahun main bola, saya rasa jeling macam tu pun <laughs> dia dah tahu gua kan? dah, 20 dah. tahun ya. Ah, 20 yeah. tahun dulu dia main final dengan kita. Sekarang yeah. kami di sini yeah. dia masih bermain. Yeah. so just bayangkan lah. Dan dia pun ganggu lagi. <laughs> dia yang sama menjari dia. Menjadi ganggu so, lagi selepas so, 20 tahun. So, yeah. Nak kata apa? So macam Amri ni salah satu kelebihan untuk pasukan Sabah sendiri sebenarnya hmm. eh. Sebenarnya Kurniawan kalau pandai gunakan dia dia, dia tidak perlu terikat mengikut posisi. Hmm. Tapi kebebasan dekat posisi yang mana dia letakkan itu yang menyebabkan Sabah dia kelebihan. Saya rasa kita pernah berbual perkara ni ah jika Amri ni bermain dengan seorang jurulatih yang structured coach oh. yang kamu harus berada di sini ya. kamu harus berada di sini dia susah nak berbual susah, susah susah dia untuk dia dia tak dia Amri. Ya. dia yes. tak amrilah dia kena dibebas di ruang yang of course dia, dia punya gerakan banyak tu mesti dekat area attacking dan itu yang sabar dapat. okey dua gol yang terhasil ini membabitkan juga komunikasi satu di bahagian pertahanan kalau lihat memang sukar untuk menjangkakan jaringan dihasilkan oleh Amri bagaimana turning yang dilakukan tetapi apabila jaringan kemenangan yang dihasilkan oleh Levi Madinda sepakkan percuma leret uh, di kala kebanyakan menjangkakan bola itu akan naik ke atas uh, saya rasa ini juga komunikasi di bahagian backline uh, wall dan juga uh, penyegol uh, saya ambil kira laluan bola tersebut eh kalau kita lihat angle yang sesuai Madinda Madinda melakukan lembatan rendah tu kerana kita dapat lihat eh kawasan area dengan jarak tu sesuai dilakukan gitu mungkin teknik tu ada kelebihan pada Mandidam melakukan rembatan ke bawah kalau dah kita lihat ya eh, selalunya betul macam selalunya free kick dalam area tu kita nak tengok bola tu akan curve curve naik hmm. atas tapi hmm. laluan di bawah uh, lebih baik saya rasa mungkin satu lagi wall dan penjaga gol tu mungkin penjaga gol tidak nampak di mana kedudukan bola dengan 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 jelas kan ada seorang pemain Sabah yang seperti menutup Angle dan juga bola itu pun seperti lalu betul-betul di antara. Ketika bola itu lalu di antara pe, wall, ketika itulah peniaga gol dah nampak bola itu dan it's too late lah. Positifnya nampak. tentang pasukan Sabah, mereka mempunyai kapten di tiap-tiap posisi. Kalau lihat di bahagian back line, mereka ada uh, Randy uh, ataupun Risto yang kerap kali uh, lebih banyak bersuara. Di bahagian tengah, diapit oleh dua pemain muda pemain yang masih lagi dalam proses ya of course dalam proses untuk uh, bersaing dalam uh, ke-11 utama Azizan bekas pemain pasukan kebangsaan Shukri yeah. di tengahnya Pak Teisu yeah. sementara di atas Sadil Amri so package yang lengkap nak buat kerja tak nak buat kerja aje lah. Pak <tik> Tesu tahun lalu banyak bermain di posisi center back. Mm. Tahun ini uh, bermain di posisi nombor 6 DM mm. dan diapit oleh saya rasa Shukri dan Azizan. Saya memang menyukai Azizan. Mm. Saya juga suka Shukri mm. kerana Kerja keras mereka, ball winner, uh, melakukan hantaran-hantaran pendek dan mereka juga boleh buat satu dua long pass untuk menukar arah daripada sebelah kanan bermain ke sebelah kiri mm. dan ini yang beruntungnya Sabah kerana mempunyai dua pemain tengah yang yang saya rasa berkualiti ini. Ada tambah, Wih? Yeah. Ya, kemasukan uh pemain port di bahagian defender eh yang menolak park dekat bahagian tengah tu Sebenarnya melihatkan semua perubahan daripada posisi uh, Sabah tu sendiri. Mm -hmm. uh, kalau ambil match malam ni saya ambil Park sebab dia yang menutup semua ruang dekat bahagian tengah dia telah tu di menak pula. Ha, dia semua parking yang baiklah. Yes dan dan perubahan apabila coach Kurniawan masukkan Sam dengan uh, Madinda tu menampakkan pertukaran taktikal dah berlaku. Tolak Amri pergi kiri, masukkan Bobby, diletak dua pemain muda di sebelah kiri kanan, That's ada imbang yang untuk pasukan Sabah. Uh, saya apa yang dilakukan oleh Kurniawan ni mengingatkan saya kepada apa yang dilakukan dilakukan oleh ideal Tactical ya. 70 minit, tactical 65 taktikal. minit. Yes, ya. Zam. Ses ada tactical changes dalam setiap minit yang mereka plan sebab selalu kebiasaannya jurulatih akan ada jika situasi itu 1-0 atau satu sama ya. apa minit 70 apa yang mereka sentiasa ada iskad mereka. Mm -hmm. So dalam dalam minggu ni iskad untuk coach Kurniawan mungkin dua pemain import mereka dan, yang dan bermain kalau ikutkan, dan kalau ikutkan kebanyakan jurulatih sekarang dah pakai bila pertukaran boleh menggunakan lima pemain mm. tentu boleh buat ya, tactical plan. Okey itu serba menyeluruh tentang Sabah dan juga Perak yang berakhir dengan kemenangan yang cukup penting untuk pasukan